dengan penuh sukacita sebab kami standby mengasihi Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Sama-sama katakan. Empat. Amin. Lebih luar biasa. Empat. Tik. Tiga. Tiga tik. Mari yang percaya nyanyi dengan sukacita. Bayangan nih Sophie. Dua dua tik. Oke. Okay. Satu. Tempo ya, satu satu tik. HPC. Dua dua tik. Hati HPC dan tiga. Tiga tiga tik. Tempo ya, dua dua tik. Satu. Satu tik. Tiga. Tiga tik. Dua, dua tik. Empat. Empat tik. Dua, dua tik. Satu. Satu tik. Headspace. Dua, dua tik. Tiga. Tiga, tiga tik. Empat. Empat, empat tik. Dua. Dua tik. Headspace hati-hati Denny. Tiga agoy. Tiga. Tiga tik. Satu. Satu tik. Dua. Dua tik. Empat. Empat tik. Tiga. Tiga tik. Dua zoom in, dua tik. Empat. Empat tik. Tiga. Tiga tik. Satu. Satu tik. Dua. Dua tik. Empat. Empat. Empat tik. Langsung ke Alfa 2. 2 tik. Ome 1. 1. 1 tik. 3. 3 tik. 2. 2 tik. Drum, drum. 1. 1 tik. 2. 2 tik. Tiga, standby. Tiga. Tiga tik. Empat, empat tik. Si, coba satu. Satu tik. Dua, dua tik. Wis. Tiga, tiga tik. Empat. Empat tik. Namamu Tuhan. Dua, dua tik. Satu. Satu tik. Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Empat, empat tik. Kofiki naik. Tiga, tiga tik. Satu. Satu tik. Tiga, tiga tik. Empat. Pati, nice. Dua. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Yuhu.